Pagi ke sama pagi ke, jangan lupa like and share ya. Jangan lupa like and share ya. Halo Bang Al Afi. Ki, tak ajak Jafar on main dengan kau kah? Siapa Jafar? Who is that? Tadi map sekali lagi, iya. Lagi sedap kan Bang Al Afi. Kau rasa, salam Ki, selamat pagi. Selamat pagi, guys. Selamat pagi. Live stream bagi. Mana mana boleh saya live stream ke sana, geng? Gila. Tenang bantu, kena fokus. Ada yang baik turun. Mana? Depan saya. Yang lagi, yang lagi. Kita mesti start the live ke? Macam tak ada. Aku rasa tak ada lah. Punya lah besar button kiri jalan, besar kan? Sengaja sih besar nih, geng. Tapi mana ini dua versus kos kak? Iya. Kita jangan tak baca apa tu slot bos nanti ni. Tu yang mau boosting tu boleh PM dia geng. Boleh PM dia lah ya. Thank you. Ada live kata teman tu ki dia dah. Tahu di mana kamu ki? Di map Serdang. Tuan mana pagi? Mak sedang. Okey, pagi-pagi kena bangun sedap ni. Hello Aliska, hello. Kita di stream. Thank you kerana ni sedia for Nelfai. Thank you so much, guys. Sebelum dipakai, thank you. Rere tengah main tu, ha. Rere tengah main. Komen bila ki jam 3. Nanti fake on tolo eh tiga benar fail ya Mila. Ki kira 3. Masuk. Pitu hole ke tap hole. Kau live lagi tournament tu, nak boleh. Okay, JK Love 95. Okay, baik, ada baik, ada baik-baik ke malam ni? Eh, tiada je, jangan lah. Siapa juga apa, siapa nak macam apa, siapa nak macam apa. Kalau tak lah. Tuan-tuan pakai ada live ke? Tuan-tuan Map Serdang, tiada live. Tak ada. Sebab ha? Mana tahu. Yep.
Tahu. Kosong ya ini. Game is kosong. Aja pasti kena gyroscope. Tu kena belajar sendiri ya. Kamu on gyroscope, pas tu kamu belajar lah. Kalau pening kan teruskan je. Salam cuma, salam cuma. Kita sabar dekat mana? Sabar dekat Tambunan. Nah tu dia tahu. Masa-masa tu kita masa main lah. Apa nama tu nama tu? Ada orang. Ni baru masuk stream tu, geng. Welcome to the stream. Selamat pagi, geng. Bantu like, bantu share dulu, geng. Thank you, geng. Sider. Jumat gila. Ayah jadi KLB ni jam awal lah kalau anu pergi Jumat di sini. Thank you for 95 dan dari Tan Semayaki. Saya di KL yang lain waktunya ni kan kalau di KL sama di Sabah. Hello, good morning, morning. Ayo, itu siapa lagi? Cicitar. Kita sepenuh tepenang lah tanaman lagi ya. Insya Allah kita coba yang terbaik eh. Kenduri. Kita segera tengah kawan ada. Jangan lupa salah ya ke game-game juga saling mengingati. Yo. Santuy. Ada orang sudah? Ada. Kenapa tidak orang ni sunyi betul? Bila main gol. Ish. Kekan sekolah malam macam semalam. Sekempat. Alah, saya terbuang sudah lah. Awal lambat tu macam kau. Dah jam tanganmu ke laju betul? Tak lah. Kejap. Kek aku sepatu kau ke 19. Oh iya kah? Mantap jo. Thank you, geng. Tau live kat Facebook ada tak? Tiada, geng. Aku rasa tiada. No. Kereta.
habis. Mata lagi jadi geng di mana tuan mata boleh datang ke tu? Boleh, mic sedang. Dia tak boleh datang kan? Tapi saya rasa boleh datang memang boleh datang pun kan. Ah, enak ya lah Mickey Mariana. Adik-beradik sim aja. Mantul. Halo ya, yang baru masuk sim tu, welcome to the sim geng. Selamat datang. Don't forget to like and share. Eh. Red dot. Red dozer. Bagilah Aina kill bang. Itu lapor rakus tu. Hello, hello, hello. You, can you hear me? Yeah, I can hear you. Apa ni senjata dalam shotgun? Okay, ada sini. Batu? Jom. Jangan, jalan dulu hantu, nanti nanti aku tolong marking, okey? Ada depan ni. Enemy spotted. For real this time. Ikutlah sini. Cuba, cuba, cuba. Datang sini, datang sini. Hai Linta, halo. Thank you for inviting me. Tuan-tuan di mana? Mic sedang. Yo, Noki, yo. Apa device? A plus. Cepatlah tu open. Tu. Enemy spotted. For real this time. Sini, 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 semua kena kill. Tu, dia berdiri. Enemy spotted. For real this time. Ah, kena KS. Jom, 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 sini, sini, sini. Banyak yang mau masuk zone ni. Enemy spotted. Tu? For real this lari, time. Lari dia. Jom. Macam mana kau nampak yang macam mana kau nampak yang perentu Inajo? Mana nampak perentu itu tengah anu tu dia knockdown tu. Mantap boys. Kita dulu lagi semua. Alright, saya jadi hebat. Alright. Tidak perlu minum chicken dinner dua. Ayah. Mantap Jo. Uji Sarah Haji Marayu. Yang baru masuk stream tu game, welcome to the stream. Selamat datang ke World Naoki Gaming geng. Don't forget to like and share. Bantu like, bantu share dulu. Yang baru-baru masuk tu geng. Kali-kali setting matamu ni ke. Ada, aku nampak dia berlari pula. Motor dia nak kicit lah tu. Lagi kata dia kekutan dekat sana lah. Bagus start scope dekat tempat tak ada orang. Bagus.
Mana kan? Tak ada orang di sini kan? Tiba-tiba scoop kan ada orang. Tiber. Tiber. Okey, ada okey kak? Okey lah, jom. Pakai motor, bagi baru laju. Tiada motor. Jom, zona, zona, zona. 300 meter. Oi, jalan already. Weng. One hour lah. 1 AM only, 1 PM only jalan bro. Oh lama lagi lah, sempat lah. Hehehe. Oi, mana tu? No, why? Dia boleh spray lah. Dia berani. Enemies ahead. Mana? Enemies ahead. Ah, cuy, tolong ni. Okay. Hah? Thank you so much, yang sudah bagi start. Thank you so much, gang. For thank you. Kejap, kejap. Cuba chat start dulu, kejap, gang. Thank you for the 10 stars, Mizar. Lelaki yang baik, yang lelaki yang bagi kill dekat cewek cantik. Nak kiss 2019, ke apalah hotel lah, Mizar. Thank you for the 10 stars, Fazil Hassan. Thank you so much, gang. Tournament tak ada live, guys. Haa, cacau. Tak jatuh. Ahaha. Tidak silap benda kita. Eh, ke tempat cik eh. Haa, tiga pun nak tiba hedonik kau. Wina. Good luck nak kaya human. Thank you so much, human. Kami nak pergi maps kaki, jam 1. Tahu apa, Max Serdan, jam 1 ni and sim sana. Saya kira 1 jam saya dapat stream kali. Macam mana motor orang ni, tai. Hey! Mana tu, mana tu, mana tu? No, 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 please, please, please. Okay, okay. Tenang, tenang, tenang. Apa lah mau panik? Si itu siapa pun. Ush. Jadi atas Jo. Gula teman kita ke game. Fredo start chicken tournament. Dan kau pula lagi. Okey, okey. Bisa-bisa geng. Kamu jangan risau. Kita cuba sedaya upaya lagi eh. Kamu santai di posisi. Noki, thank you for 500 stars, Stan Gapur. Eh, thank you, Gaper. 500 stars, Jo. Iya. Thank you so much, Gustan Gapur. Semoga diberikan rezeki dan dipanjangkan umur. Thank you, Gustan Gapur. Thank you so much, geng. Noki, thank you Shashi for the 10 stars, Shashi. Alah, matilah macam ni. Kaguna Shinobutsu. Oi! Wey, jangan semua spray saya, anjir! PMCO, PMCO, PMCO ni, PMCO ni.
Mana banyak satu orang nih balik kima betul. Di kotak saya dia. Hai, hello ki, hello gang. Okay lah, kita sama-sama cantik. Eh, kau kata lag, lag, ya. Tenang, tenang, tenang. Kita harus tenang di posisi, geng. Chicken sudah.